Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, alhamdulillah, salam Ramadan. Tuan-tuan, hari ini berita yang menggembirakan apabila media melaporkan bahawa PAS telah pun membayar dan melunaskan sejumlah hutang bernilai RM659,000 kepada NAJ Press Resources, iaitu pencetak harakah, di mana hutang ini dah bertahun-tahun tidak dijelaskan. Malah PAS cuba pula membawa ke mahkamah supaya hutang itu ataupun arahan pembayaran hutang itu dikancelkanlah kan. Jadi hari ini media melaporkan bahawa PAS menarik balik kes mahkamah tersebut dan telah pun menjelaskan hutang yang berjumlah RM600,000 lebih itu, iaitu RM659,000 itu kepada NAJ Press Resources. Dan kita tahu bahawa NAJ Press Resources ini adalah dipunyai oleh Tuan Haji Nur Azlan Jan bersama adiknya Husin Jan. Jadi ini suatu berita yang menggembirakan pada bulan Ramadan ini. Lebih-lebih lagi kita tahu bahawa Tuan Haji Nur Azlan pun tak sihat, itu masuk hospital. Dan saya kira ini suatu keputusan yang baik dan sepatutnya dilakukan oleh PAS sejak daripada dulu. Tak perlu nak bawa ke mahkamah dan sebagainya sebab hutang wajib dibayar. Jadi saya ucap tahniah kepada PAS dan juga kepada Tuan Haji Nur Azlan Jan kerana PAS telah membayar hutang. Dan saya kira ini suatu keputusan yang sangat baik lah. Dan kita kira hutang, kita semua tahu hutang wajib dibayar kan. Jadi alhamdulillah, moga-moga Tuan Haji Nur Azlan lebih sihat dan diberikan kesembuhan. Dan juga kita juga mengharapkan kepada penghutang-penghutang, orang yang berhutang itu supaya segera membayar hutang lah jika ada hutang. Kerana kita tahu bahawa mereka yang memberi hutang itu sudah tentu menanggung beban dan mereka memang mengharapkan supaya hutang itu dibayar dengan secepat mungkin. Jadi tahniah kepada Harakah dan juga kepada PAS, kepada Tuan Haji Nur Azlan. Moga-moga hubungan baik di antara kita semua terus berlangsung kembali bertaut, kerana kita tahu Tuan Haji Nur Azlan juga adalah bekas penyokong PAS yang banyak berkorban untuk PAS pada suatu ketika dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.